Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah Muizzaddin Wad Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khadiwaddin, Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam, telah berkenan menghantar titah-titah perutusan tahniah kepada ke bawah Duli Yang Maha Mulia Prehbat Samdek Priah Beromnef Norodom Sihamoni, Raja Kemboja. Dan Tuan Yang Terutama Samdek Akaboha Senapade Teko Hun Sen, Perdana Menteri Kemboja, Kerajaan dan Rakyat Kemboja bersempena dengan Hari Kemerdekaan yang ke-68 negara tersebut. 41 kes baharu jangkitan COVID-19 disahkan di negara Brunei Darussalam hari ini yang membawa jumlah keseluruhan kepada 13905 kes dengan 803 kes aktif. Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr Haji Awang Muhammad Isham bin Haji Jaffar Menteri Kesihatan memaklumkan perkara tersebut semasa sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19. Sidang media yang berlangsung petang tadi di Dewan Al-Afiyah Kementerian Kesihatan juga disertai oleh yang berhormat pihin orang kaya Seri Kerna, Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apung, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri dan yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Muhammad Haji Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua. Terdapat enam tambahan kes-kes baru kepada lima kluster aktif yang sedia ada pada hari ini yang merupakan kontak-kontak terdekat kepada beberapa kes positif sebelumnya. Sementara itu, terdapat tiga kluster baru telah dikesan yang melibatkan 23 kes. Kesemua kluster-kluster baru ini adalah merupakan kluster kediaman di mana satu daripadanya ialah kluster ABMS Sendirian Berhad Staff House adalah kluster rumah yang menempatkan pekerja-pekerja syarikat berkenaan. Tiga kluster telah ditutup setelah tidak ada kes dikesan di dalam kluster berkenaan selama 28 hari. Kluster yang ditutup ialah kluster Ops Pangkalan Gadong, kluster 6601, kluster 7302. Oleh yang demikian, jumlah kluster yang aktif adalah 177 kluster. Selain itu terdapat satu kes import yang dicatatkan pada hari ini yang telah tiba ke negara Brunei Darussalam dari Manila dengan menaiki penerbangan Raja Brunei BI 6864 pada 3 November 2021. Manakala terdapat 11 kes baru yang masih dalam siasatan bagi mengenal pasti sumber jangkitan. 108 kes telah sembuh yang membawa jumlah kes yang sembuh di negara Brunei Darussalam kepada 13,008 kes. Di kalangan kes-kes yang sedang ada dalam rawatan sekarang, tujuh kes adalah dalam kategori lima dan sedang dirawat di unit rawatan intensif. Kesemua mereka memerlukan bantuan mesin pernafasan ataupun artificial ventilation dengan satu daripadanya juga memerlukan bantuan mesin tambahan heart lung machine ataupun ECMO. Sementara itu, empat kes lain dikategorikan dalam kategori empat iaitu yang memerlukan bantuan oksigen dan adalah di bawah pemantauan rapi. Di dalam tempoh 24 jam yang lalu, sebanyak 4,682 sampel telah diuji bagi virus SARS-CoV-2 yang membawa jumlah keseluruhan ujian makmal dijalankan sejak Januari 2020 kepada 539,956 ujian. Menteri Kesihatan juga memaklumkan pada 8 November 2021, Sebanyak 5935 orang menerima suntikan vaksin COVID-19 termasuk 5320 daripada golongan remaja berumur 12 hingga 17 tahun. Oleh yang demikian, di bawah program vaksinasi kebangsaan seramai 361215 orang telah menerima satu dos vaksin COVID-19 iaitu 84% daripada jumlah penduduk negara. Manakala 287900 51 orang telah melengkapkan dua dos vaksin COVID-19 iaitu 67% daripada jumlah penduduk negara. Dalam pada itu, Menteri Kesihatan dalam sidang media yang sama juga menyatakan bagi orang ramai yang sedang menunggu dan berhajat untuk mendapatkan vaksin dos kedua dan perjanjian di pusat vaksinasi yang terjejas oleh program vaksinasi bagi remaja berumur 12 hingga 17 tahun adalah dialu-alukan untuk hadir secara walk-in ke pusat-pusat vaksinasi berikut. Pusat vaksinasi stadium tertutup kompleks sukan negara Hasanah Bolkiah dari pukul 5 petang hingga 10 malam pada setiap hari Isnin hingga Kamis dan Ahad. Manakala dari pukul 8 pagi hingga 10 malam pada hari Jumaat 12 November 2021 dan Sabtu 13 November 2021. Pusat Vaksinasi Dewan Kemasyarakatan Belalung Temburung dari pukul 8.15 hingga 11.30 pagi dan 1.45 hingga 3.30 petang pada setiap hari Isnin hingga Kamis dan pada setiap hari Sabtu. Pusat Kesihatan Sungai Liang dari pukul 1.45 petang hingga 4 petang setiap hari Isnin hingga Kamis dan pada setiap hari Sabtu. Pusat Kesihatan Lamunin dari pukul 1.45 hingga 4 petang pada setiap hari Isnin hingga Kamis dan pada setiap hari Sabtu. Dalam kenyataan media yang sama, Menteri Kesihatan juga menasihatkan orang ramai yang keluar rumah bagi mendapatkan sentikan vaksinasi semasa waktu operasi boleh untuk menunjukkan buku vaksinasi sebagai bukti kepada pihak penguat kuasa jika diperlukan. Pada itu, orang ramai yang telah membuat tempahan awal dos kedua di pusat vaksinasi Jubli Emas Bunut. Perjanjian vaksinasi dos kedua mereka ditukar kepada hari Jumaat, 12 November 2021. Jadual perjanjian baru akan dimaklumkan melalui pesanan ringkas SMS. Bagi operasi pulih yang dijalankan dari jam 8 malam hingga 4 pagi, sebanyak tiga pelanggaran arahan telah dikeluarkan denda kompaun di seluruh negara, di mana ketiga-tiga adalah pelanggaran arahan untuk berada di rumah. Pada menjunjung titah perkenan ke bawah Duli Yang Maha Mulia pada Kesri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, Jabatan Perdana Menteri memaklumkan mengenai pengemaskinian fasa peralihan di bawah rangka kerja Plan Pemulihan Kebangsaan COVID-19 yang akan bermula 19 November 2021. Oleh itu, dengan bertawakar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, fasa peralihan akan bermula sebaik sahaja kita mencapai liputan vaksinasi penuh 70% daripada jumlah penduduk negara Brunei Darussalam, iaitu pada hari Jumaat 19 hari bulan November 2021 bagi perkara-perkara berikut. Pembukaan pejabat-pejabat kerajaan bagi pegawai dan kaki tangan yang telah melengkapkan vaksinasi mengikut waktu pejabat sementara yang dikuatkuasakan pada masa sekarang iaitu dari jam 8 pagi hingga 2 petang dan membuat ujian saringan antigen rapid test ART secara berkala setiap dua minggu. Pembukaan masjid, surau dan balai-balai ibadah -balai di seluruh negara iaitu bagi individu yang telah melengkapkan vaksinasi mereka dan had keramaian adalah tertakluk kepada jumlah yang sesuai mengikut penjarakan fizikal. Semasa sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19, Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua, turut memaklumkan perkumpulan ramai di tempat-tempat awam termasuk fasiliti kesukanan dan pembukaan premis-premis perniagaan seperti restoran, kafe, food courts, panggung wayang, arcade, taman permainan tertutup. Premis-premis kecantikan seperti salon dan kedai gunting, pasar dan tamu semasa fasa peralihan adalah dibenarkan. Bagaimanapun hanya individu yang telah melengkapkan vaksinasi mereka dan dihadkan kepada 50% kapasiti tempat atau tidak lebih dari 200 orang. Had tersebut juga dikenakan kepada tempat-tempat ibadat bagi agama lain. Pihak pengurusan adalah juga dikehendaki mematuhi garis panduan atau SOP seperti berikut. Mengemaskinikan sinarai pekerja ke dalam aplikasi Brew Health dan memastikan pekerja-pekerja -pekerja mereka juga telah melengkapkan vaksinasi mereka. Premis-premis adalah dikehendaki mendaftar QR code masing-masing di dalam Brew Health dengan hard capacity masing-masing. Premis-premis tidak dibenarkan menerima pelanggan setelah mencapai had 50% capacity tersebut. Pemilik premis hendaklah memastikan semua individu yang memasuki premis mengimbas aplikasi Brew Health mereka sebelum memasuki premis mereka. Termasuk semua pekerja kaki tangan sukarelawan. Pemilik premis untuk memastikan hanya individu yang mempunyai kod bru Health hijau atau kuning dibenarkan masuk. Pemilik premis hendaklah memastikan semua pekerja kaki tangan, sukarelawan yang layak diberi vaksin telah divaksin sepenuhnya. Dan penggunaan sungkup muka, kecuali ketika makan minum penjarakan sekurang-kurangnya 1.5 meter, pemantauan kesehatan diri dan ujian ART berkala, serta memastikan premis mempunyai pengudaraan yang mencukupi. Perkumpulan di rumah-rumah kepersendirian -rumah semasa fasa ini adalah dibenarkan bagi individu-individu yang telah melengkapkan vaksinasi mereka dan dihadkan kepada 10 ke 30 orang sahaja tertakluk kepada saiz tempat kediaman. Sementara itu, perancangan dan persiapan pembukaan sekolah adalah masih di dalam penelitian jawatan kuasa pandu. Tata cara pelaksanaan pembukaan sekolah, pusat penjagaan kanak-kanak dan institusi pengajian lain akan diumumkan pada satu tarikh iaitu sebaik sahaja jawatan kuasa pandu COVID-19 selesai meneliti perancangannya. Bagaimanapun, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua memaklumkan setiap premis yang dibenarkan untuk dibuka semasa fasa peralihan adalah dikehendaki untuk mematuhi semua garis panduan dan SOP. Pembukaan sebahagian sekolah-sekolah bagi individu-individu yang telah melengkapkan vaksinasi mereka dan membuat ujian saringan antigen rapid test secara berkala setiap dua minggu, iaitu institusi pengajian tinggi, sekolah teknikal dan kemahiran dan sekolah memandu. Bagi yang tidak dapat mendapatkan vaksinasi atas sebab kesehatan ataupun medically exempted adalah tidak dibenarkan memasuki mengunjungi premis di atas. Dan syarat vaksinasi mandatory adalah dilaratkan kepada tenaga pengajar, pekerja-pekerja persekolahan lain, non-teaching staff, petugas dan penjaga di sekolah-sekolah, pusat penjagaan kanak-kanak, pelatih-pelatih, dan sebagainya. Walau bagaimanapun, mereka yang mempunyai sebab-sebab kesehatan seperti alahan akan dikecualikan daripada syarat ini iaitu berdasarkan pengasahan perubatan yang diberikan. Operasi pulih akan dilanjutkan selama empat hari lagi bermula Isnin 15 November 2021 hingga Kamis 18 November 2021 iaitu arahan untuk berada di rumah dari pukul 8 malam hingga 4 pagi. Namun apabila memasuki fasa peralihan, operasi pulih akan dikenali sebagai operasi peralihan iaitu bermula 19 sehingga 30 November 2021 dengan tempoh akan dipendekkan dari pukul 10 malam sehingga 4 pagi dengan mengambil kira pembukaan premis-premis dalam fasa peralihan sekaligus akan dapat membantu meningkatkan ekonomi dan kesejahteraan semua di samping untuk memastikan keadaan COVID-19 yang semakin stabil dapat diteruskan. Sebagai langkah keselamatan, setentunya perancangan pembukaan-pembukaan ini juga merangkumi keperluan untuk memastikan segala SOP diteruskan. Dengan pengumuman ini dihasratkan dapat memberikan masa kepada pihak-pihak berkepentingan dalam membuat persediaan logistik sebelum bermulanya pemulihan-pemulihan yang telah ditetapkan khususnya dalam memastikan pematuh, pematuhan SOP dan garis panduan yang telah dipersetujui oleh jawatan kuasa pandu COVID-19. Oleh itu, Marilah kita sama-sama mendukung hasrat kerajaan untuk menjayakan rangka kerja pelan pemulihan kebangsaan COVID-19 ini yang merupakan pada landasan yang betul untuk membawa negara ini keluar dari keadaan pandemik kepada endemik. Pemulihan negara adalah tanggungjawab kita semua bersama. Di mana peranan orang awam merupakan faktor kritikal dalam menjayakan apa jua strategi kerajaan. Individu-individu yang sudah mencapai masa untuk mendapatkan dos kedua adalah dinasihatkan untuk mendapatkannya secepat mungkin untuk sama-sama membantu negara menjangkau sasaran 70% penduduk melengkapkan dua dos vaksinasi dalam masa yang terdekat. Sebagai persediaan seterusnya bagi pelaksanaan fasa endemik iaitu apabila kadar vaksinasi lengkap COVID-19 mencapai 80%, jawatan kuasa pandu sedang meneliti cadangan untuk mengenarkan bayaran ujian ART bagi individu-individu yang tidak melengkapkan vaksinasi mereka tetapi berniat untuk memasuki mana-mana premis kerajaan dan perniagaan di negara ini. Semasa sidang media yang sama, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri turut menyatakan sejak operasi pulih dijalankan, 85 pekerja didapati melakukan kesalahan. Kesalahan tersebut melibatkan 67 buah syarikat, Setakat ini, 47 majikan telah dihubungi melibatkan 55 pekerja. Yang berhormat pihin orang kaya Seri Kerna, Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apong, turut menambah semasa tempoh peralihan, pemeriksaan akan dilaksanakan oleh pihak penguatkuasa bagi memastikan prosedur operasi standard dipatuhi. Program Mumtaz iaitu program yang memberikan perkhidmatan tuisyen secara percuma kepada pelajar-pelajar tahun 6 yang terpilih dan bersekolah di bawah Mukim Berakas berakhir kemarin dengan majlis doa hajat secara maya. Menyertai majlis yang berhormat Meja Jeneral Bersara, Datuk Paduka Sri Awang Haji Aminuddin Ehsan, pimpin orang kaya Saiful Muluk, Datuk Sri Paduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Majlis diadakan bagi meminta pertolongan daripada Allah SWT untuk memudahkan urusan 50 pelajar program berkenaan. Program yang bermula pada 27 Mei 2021 itu dianjurkan oleh Teach Me Guru serta Klub Community Belia Transformasi dengan sokongan Kementerian Kebudayaan belia dan sukan dan jabatan sekolah-sekolah. Al-Quran dan As-Sunnah merupakan sumber utama dalam proses ijtihad. Perkara tersebut antara yang disentuh semasa kuliah bulanan Ahli Sunnah Wal jamaah yang diadakan secara maya. Madlis merupakan anjuran bersama Pusat Pengkajian Kefahaman Ahli Sunnah Wal jamaah College University Perguruan Ugama Seri Begawan Kupu SP. Dengan kerjasama Masjid Husnal Bolkiah daerah Tutong. Kuliah antara lain juga menyentuh mengenai kepentingan untuk memastikan pemikiran dan amalan beragama tetap berada di landasan ataupun kerangka ahli sunnah wal jamaah. Kuliah disampaikan oleh Awang Hilman bin Haji Salim, pengarah pusat kajian Fiqh al usrah KUBSB. Kuliah akan diteruskan lagi pada 7 Disember 2021 secara langsung melalui aplikasi Zoom dan Instagram rasmi Pusat Pengkajian Kefahaman Ahli Sunnah Wal Jemaah at p -p -p Pengendalian sesebuah fasiliti terutamanya pusat pengasingan termasuk COVID-19 Holding Area Mahat ringkasnya CHAM menerapkan pendekatan Hall of Nation ke arah perkhidmatan yang efisien dengan gabungan agensi-agensi dan badan-badan sukarelawan di negara ini. CHAM merupakan antara kemudahan pengasingan yang diunggahkan oleh Kerajaan Kebawah Dulia Mahamulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam melalui Kementerian Kesihatan demi menjaga kesihatan dan memastikan kesejahteraan para pesakit COVID-19 serta mencegah penularan wabak berkenaan di negara ini. Mula beroperasi pada 19 Ogos lalu, CHAM boleh menampung seramai 904 pesakit dengan perubahannya dilaksanakan dalam tiga fasa. Semasa berada di sini, para pesakit COVID-19 dikehendaki untuk mematuhi peraturan-peraturan yang ditetapkan oleh pihak pengurusan CHAM. Di samping itu, kesejahteraan dan kesihatan para pesakit juga dipantau rapi oleh para petugas perubatan, keselamatan dan sukarelawan. Pelbagai aktiviti turut diadakan yang menjurus kepada meningkatkan moral dan semangat dalam kalangan pesakit yang menerima rawatan di pusat ini. kesihatan para pesakit di dalam cam ini dipantau dari awal ketibaan mereka sehingga discharge. Sebahagian daripada pesakit-pesakit ini mengalami tahap kesihatan yang merosot akan dipindahkan ke NIC bagi pemantauan dan rawatan yang lebih rapi. Cam menerima sakit yang berkategori 2B dan ke bawah. Maknanya 2B itu seperti demam dan batuk yang berpanjangan, susah bernafas, sakit dada untuk membantu pesakit-pesakit dan juga petugas dari segi moral dan sebagainya aktiviti keugaman seperti vaksin ketuhanan itu pun juga amillah dilaksanakan. Pemantauan operasi pulih terus dijalankan semalam oleh pasukan Palestin Raja Brunei bersama agensi penguatkuasa yang berkaitan bagi memastikan pematuhan arahan di bawah Akta Penyakit Berjangkit Penggal 204. Tugasan yang dijalankan melalui operasi pulih ini akan diperkemaskan lagi termasuk meneliti aspek-aspek kebaikan, kejayaan dan kelemahan bagi memastikan penduduk dan rakyat negara Brunei Darussalam akur dan patuh akan arahan pihak kerajaan dalam memutuskan rangkaian wabak COVID-19. Kertas siasatan dibuka berhubung perarakan sejumlah kenderaan dipercayai untuk meraihkan sambutan hari ulang tahun yang berlaku baru-baru ini. Pasukan polis di Raja Brunei PPDB dalam siaran medianya memaklumkan kejadian berkenaan berlaku di kawasan perumahan negara Pancur Mengkubau. PPDB turut menyatakan pihak polis menafikan akan keterlibatan maupun menerima sebarang permohonan bagi kebenaran perarakan tersebut. Dalam pada itu, orang ramai diingatkan bahawa adalah menjadi satu kesalahan di bawah Seksyen 9 Akta Ketenteraman Awam Penggal 148 bagi sesiapa yang membuat sebarang acara perarakan yang tidak ada kebenaran di kawasan awam dan juga larangan terhadap sebarang perkumpulan ramai di bawah Seksyen 20 Akta Penyakit Berjangkit Penggal 204. Seorang perempuan dari negara Indonesia didakwa atas kesalahan di bawah bab 15.1 Akta Immigration Penggal 17 kerana tinggal di negara ini setelah pas immigration Manso Kamariah Antum 46 tahun dikenakan hukuman 4 bulan penjara dan denda RM800 manakala jika gagal membayar denda ditambah lagi 1 bulan penjara. Hukuman dijalankan berkuat kuasa pada 6 November. 2021 Sukan. Skuad bola sepak kebangsaan negara Brunei Darussalam mengundurkan diri dari menyertai pusingan kelayakan Piala Suzuki AFF 2020 yang dijadualkan bermula Disember ini. Kenyataan tersebut diumumkan oleh Persatuan Bola Sepak Negara Brunei Darussalam, FABD, ekoran keadaan negara yang masih lagi bergelut dengan penularan COVID-19 yang menjejaskan persediaan dan persiapan negara dalam menghadapi kejohanan tersebut. Negara Brunei Darussalam dijadualkan akan menentang Timur Leste di pusingan kelayakan pada 1 Disember nanti di Singapura. Dengan pengunduran tersebut sekaligus memberi peluang kepada Timur Leste untuk beraksi bersama Thailand, Singapura, Myanmar dan Filipina dalam kumpulan A yang dijadualkan bermula 5 Disember. Seperti yang dijadualkan, sebanyak 26 perlawanan pusingan akhir peringkat kumpulan akan diadakan termasuk separuh akhir dan acara akhir kejohanan.